Kerajaan Negeri Sabah membenarkan sektor ekonomi, industri dan perniagaan beroperasi dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB sejak dilaksanakan 3 Oktober lalu. Namun kebenaran tersebut terkecuali di kawasan lokaliti yang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD. Dalam satu kenyataan, Timbalan Ketua Menteri Sabah Dato' Dr. Joachim Gun Salam berkata semua kegiatan berkaitan dibenarkan beroperasi sebagai tempoh PKPB dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang dikeluarkan Majlis Keselamatan Negara. Antara sektor terlibat adalah perkilangan, pembinaan, pertanian, perikanan, peladangan, pembangunan, hartanah, logistik, percutian dan perkhidmatan. Pusat dan kelab hiburan termasuk kelab malam, panggung wayang serta aktiviti perjudian tidak dibenarkan beroperasi selain pasar malam, pasar tani, tamu, rumah urut, pusat refleksologi, rawatan muka dan tata rias kuku. Tempoh operasi perniagaan di kawasan PKPB yang dibenarkan bermula 6 pagi hingga 6 petang. Pengusaha premis diwajibkan melakukan kerja menyakuman di premis masing-masing secara berterusan.